kerja saya hari memang mostly atas jalan. So saya boleh kata selain daripada katil, seat tu lah saya akan hari-hari lama. Dah tahu berapa boleh buka, dah berapa tahu the best speed untuk cruise, tahu bila nak downshift, semua tu dah tahu dah. Dah tahu bila menyala je lampu minyak kuning tu, berapa lama lagi boleh tahan. Setiap penggemar kereta dengan kereta kesayangan mesti ada. Orang kata tu bonding antara owner dengan kereta tu. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Nama saya Husnan Rusdi. Saya bawa kereta biasa-biasa je. Saya bawa Proton Saga FLX 1.3 SV. Background family saya tak ada seorang pun yang main kereta. Maksudnya kalau nak kata cousin ke, even though ayah saya pun tak ada main kereta kecuali dia main superbike lah dulu kan. Tapi minat kereta tu daripada kecil-kecil, masa ayah saya bawa tak salah saya dekat Taman Tasik Titiwangsa. Masa tu tengah kecoh pasal RC cars. Main macam apa yang pakai, macam off-road tu, macam drift car pun ada. Lepas tu pula time-time tahun 90-an tu tengah kecoh pasal Tamiya. So saya dulu memang menetap kat Kajang. So the nearest ada Tamiya tu dekat Metro Kajang. So Metro Kajang tu ada satu shop lot Tamiya. So memang ada tournament Tamiya. So daripada situ sikit-sikit beli Tamiya, lepas tu pula beli RC. Daripada RC tu saya suka orang kata tu mod RC tu, spray sendirilah, tukar tayar sendirilah. Benda tu membawa-bawa sampailah ke sekarang. Kecoh. Korang macam khusyuk sangat je. Kejap-kejap. Relax. Saya ada nak tunjuk satu benda ni. Kam. Okey, ini dia. Daripada No Equal. Tapi ia bukanlah hanya produk No Equal yang biasa. Saya buka eh. Ada apa kat dalam? Plastik dia pun dah lain macam eh. So, ini adalah collab di antara No Equal dan juga Stone & Co. Nak tengok apa ada kat dalam? Yalah, saya buka dulu kan. Tu dia guys. Tu dia, baju dia ada saiz saya tuan-tuan. So inilah baju collab antara No Equal dan juga Stone & Co. Stone & Co takkan kau tak kenal, No Equal takkan juga kau tak kenal. Kalau korang berminat dengan design ni ataupun ada design-design yang lain, korang boleh klik dekat link di bawah. Cantik material dia. Actually this is not my first car. Ini kereta kedua saya. My first car was Proton Wira Aerobag 1.5 carburetor. So bila kereta tu lama, kereta tahun 97, so kereta tu dah start bagi saya banyak problem. Itu ini, so masa tu tengah belajar yang baru start diploma, so duit tak ada lagi. So saya discuss dengan family nak cari kereta barulah. Saya ada option that time which is dalam range 30,000 lebih kurang. Yang saya ada tinggal Proton Saga dengan Prodo Viva je saya ada time tu. So, kita beli apa yang mampu je lah that time. Macam mana saya bagikan masa di antara minat dengan benda wajib which is belajar that time. Benda tu tak senang sejujurnya. Kalau korang terlalu leka, salah pilih kawan, memang hanyut lah, hanyut. Dalam dunia kereta ni, sebenarnya sorry to say tak semuanya elok. Maybe benda ni orang kata dah ada stress lah, tak semua elok. Maksudnya kita kena main kereta pun kita kena pilih kawan yang betul. Tapi macam mana saya bagikan masa that time, weekend baru keluar apa semua. Saya pernah one time try keluar tiap malam, lepak masa time belajar. Tapi esok kelas, barai. Assignment tak lepas, which is not good for you lah. Sebenarnya saya start serious dengan kereta ni time saya degree, which is tahun 2016, around there. So time 2016 tu, saya dah start betul-betul buat business lah. Which is saya memang tak ada masa rehat. Sejujurnya, kerja saya habis kelas, kerja. Habis kerja, kelas. Every single day. Berbalik pada tak bagus lah. Kadang-kadang tertidur dalam kelas lah. Benda tu tak elok sebenarnya. Tapi struggle lah. Kita nak buat kereta juga. Kita nak kena kerja juga. Kita ada minat nak kena penuh. Belajar tu tetap wajib. So macam mana saya business time belajar tu, saya start masa saya habis diploma. Diploma ke degree tu saya ada gap 1 year. So 1 year tu saya start. 1 year start and parents ask me to continue my study. So saya macam okay fine. Tapi I need to sort this business everything. Tapi alhamdulillah saya dah habis dah pun. Bagi saya, saya dah penuhkan impian ibu bapa saya dan saya dah kejar apa yang saya nak. Masa tu saya ada choice Campro je lah, which is Saga ni lah. Tapi kalau nak kata pasal build Campro tu, saya pegang dengan satu pendirian. Saya nak body tu baru, tapi saya nak enhance something dengan engine dia.
Tapi time tu pula orang kata tu pengaruh-pengaruh kawan juga, which is saya been surrounding at that time. Mostly semua keliling pun Campro dan diorang pakai Neo dan diorang tak tukar enjin pun. So diorang akan upgrade. Tapi daripada upgrade tu jahanam poket saya. Betul, Campro tu saya tak tahulah pengalaman saya ke ataupun luck saya tak cantik ke. Actually kereta ni adalah lebih kurang projek R&D. So dalam pada projek R&D tu of course time, cost juga still terkorban macam tu je. Okey, saya ada satu perangai, saya beli Saga ni, saya sorry lah, ni bukan sombong ke apa, tapi saya tak pernah lepak sangat dengan kawan-kawan Saga. Saya kadang sesat pergi ikut budak-budak Neo lah, kadang-kadang tu dengan geng-geng Myvi lah, sebab mesti saya lebih selesa kat sana. So saya nak jadikan Saga ni macam, biar tu orang kata mindset biasanya Saga ni budak belajar pakai, makcik-makcik pakai, pakcik-pakcik pakai, tak ramai sangat orang pakai ataupun tak ramai orang buat. So saya nak jadikan Saga ni macam something special. Orang kata tu, biarlah aku tak mampu nak beli kereta macam lain, tapi aku nak kereta ni dipandang mahal. Orang kata tu, kalau kita buat kereta, kita akan dapat menaikkan value kereta. So that's the question. So kalau bagi saya, apa-apa pun daripada awal saya dah salah pilih base. Which is saya pilih, tak maaf, saya pilih base saya sebagai Saga. Saya bukan yang beli GTR 34 ke yang ada value. Which is Saga ni berlambak atas jalan. Taxi lah apa semua ada jalan. So kereta ni pun tak ada value, which is kalau saya pergi used car pun, used car nak ambil 6-7 ribu je sekarang ni Saga ni. Kalau anda berniat nak buat macam tu, anda kena pilih base yang betul. Kalau anda pilih salah base, anda takkan dapat apa yang anda spend. Sebab kereta ni adalah kehendak, bukan keperluan. Once kita spend pada kehendak, kita tak boleh nak harapkan balasan daripada benda tu. So sebenarnya kalau dengan spend tu nak harapkan nak jual tu dapat beli apa kau spend, memang takkan terjadi. Tak mungkin terjadi. Ada, saya ada sebiji kereta which is dah jual, alhamdulillah. Base tu base yang elok, so saya dapat jual dengan apa saya dah spend. Itu dah proven lah kat situ. Saya pilih base yang betul dengan base yang tak apa nak betul lah. Macam tu. Dengan Saga ni ataupun nama dia Flint Stella yang ramai tahulah, saya ada sekarang ni boleh saya kata 90% sebabkan dia. Along the process daripada social media saya sebabkan dia. Which is benda tu, benda ni agak kelakar lah. Tapi kalau saya pergi mana-mana je, 6 daripada 10 tempat saya pergi tu mesti saya akan kenal. Kadang-kadang tu saya pergi, baru ni lah saya pergi beli barang kan, bang Flint mana? Kadang-kadang benda tu kan, benda tu macam saya main kereta basically, sekarang ni pun BKP tak boleh nak main kereta apa kan. So saya jumpa orang pun kat event. Saya anggap benda tu sebagai a good memory dengan orang, which is orang appreciate benda ni. Tapi kalau nak along the way dengan kereta ni pula, paling saya ingat adalah Flint ni sampai ke Hat Nyai. Tapi untuk nak sampai ke Hat Nyai tu, sebelum saya sampai Hat Nyai, saya rebuild enjin baru. Saya kena habiskan running in dalam masa satu malam. Lepas tu habis running in, saya pergi JB balik hari. Saya terus naik dyno malam tu juga. 2 pagi saya pergi Hat Nyai. Pergi. Itu the best memory saya dengan dia lah. Bang, bazir lah bang buat kat Saga. Sebenarnya kan follower pun, even orang terdekat pun. Kau buat apa dekat Saga, kau buat apa Campro, kau buat apa pun, berapa je dapat. Betul, tapi orang kata tu at least saya ada pengalaman dengan kereta ni. Which is saya build the whole car. Saya dengan kereta 7 tahun, proses saya ke Hulu Kilir tu adalah 5 tahun lah. 5 tahun tu juga saya kenal macam-macam orang, kenal macam-macam ragam. So orang kata tu terpulang hak masing-masing. Tapi saya tak tipu pun sebenarnya, memang betul banyak habis duit. Dan selepas saya stop, saya dah last build lah tahun lepas around bulan 7 macam tu. Maksudnya saya kata sampai situ, okay dah cukup aku puas. Walaupun sebenarnya ada banyak yang explore. Maksudnya saya setakat ni habis dekat NA lah. Aku rasa duit aku dah banyak sangat habis ni. So apa kata aku cuba benda lain pula. And daripada stop Saga tu, saya dah explore beberapa kereta. Biarlah ada pengalaman, tapi cukup sampai satu tahap. Kereta ni dah siap around 1 year dan saya tak pakai pun. Serius, betul. Kereta ni duduk dalam rumah, dalam Porsche dah setahun. Saya hanya bawa keluar sebulan sekali ke dua bulan sekali. Setakat pergi car wash dengan pergi panas enjin je lah, pusing-pusing. Itu pun kalau kereta lain saya tak ada. Tapi daripada kereta tu dalam Porsche, terbiar macam tu, berabuk penuh dengan tapak kaki kucing saya je hari-hari. Saya rasa lagi menyesal kalau dia duduk dekat Porsche dan tak ke mana-mana. Padahal kereta ready to go anytime. Saya memang ada join beberapa show dan the biggest is IM lah, IM Malaysia. Itu paling besar lah selain daripada meet up-meet up kecil. Tak kata sedih, tapi saya tak pernah menang apa-apa. Tapi
kemenangan bagi saya adalah everyone yang datang jumpa saya masa show tu tengok apa yang saya buat. Kagum dengan apa yang saya buat. Bukan saya buat lah. Time saya ada team bersama, the whole process apa yang saya keluarkan untuk kereta ni. Orang yang suka dengan apa yang telah dibuild, bagi saya itulah kemenangan terbesar. Okay, nak katakan the spirit of build like no other. Keseronokan dia sebenarnya time tu kita benci kereta sadai, towing, everything. Tapi trust me, one day akan rindu benda-benda tu. Saya tak ada lagi rindu rosak kereta, tak. Tapi macam, weh, aku dah pernah duduk tepi highway lah, sadai. Tapi benda tu orang kata pengalaman. Kalau pasal kereta saya ni, yang saya tahulah, saya start rebuild engine ni lebih kurang tahun 2015-2016. So Saga ni dia pakai ECU yang lebih moden. Untuk masuk at that time, ni cerita kelakar sikit. Saya masa tu tengah gian, orang tengah musim-musim pakai ECU kan. Awak pun nak pakai ECU. So daripada ECU tu, saya jumpa dengan few comments. Diorang kata daripada nak masuk ECU tu, better go for 1.6 dulu lah, upgrade stroker. Which is still use the same engine, tapi upgrade dia punya crankshaft, dia punya control, everything. So saya upgrade tu dulu, saya upgrade piston everything, baru saya masuk ECU. Tapi daripada ECU tu, berlakulah tuning tak perfect, setup tak perfect, nak cari compression yang betul. Banyak, terlalu banyak yang saya tempuhi. Sampailah last year was my final build. Saya buat setup baru, wiring baru and ECU semua baru. So sampai sekarang lah dia stabil, tak ada masalah. Proses tu menarik, proses tu best. Proses tu mengajar kita macam-macam. Orang kata tu termasuk dalam pengalaman hidup jugalah. Kereta ni saya memang jarang bawa keluar. Which is sebulan ke dua bulan sekali saya bawa keluar. Dan hari ni saya bawa keluar talenjan kereta ni. Setiap kali saya bawa tu, macam-macam emotion datang. Daripada dulu macam, aku dah beat banyak ni ke? Oh, aku buat Saga macam ni ke? Weh, kereta ni macam ni rupanya. Proses nak dapat macam sekarang tu tak senang, tapi bila kita dapat bawa balik, dia macam, kereta ni best lah sebenarnya. Setiap penggemar kereta dengan kereta kesayangan dia mesti ada. Orang kata tu bonding antara owner dengan kereta tu. Dia macam kita treat benda ni hidup. Dia macam, kalau rosak kau nak apa lagi? Kau kenapa? Tak cukup apa kau bagi? Dia macam manusia. Tapi sebenarnya dia hanyalah seketul besi dan empat biji tayar. Tapi benda tu dia buat jadi kita punya kawan sebab saya ni kerja saya hari-hari pun, dulu masa saya bawa dia, kerja saya hari-hari memang mostly atas jalan. So saya boleh kata, selain daripada katil, seat tu lah saya akan hari-hari lama. So mestilah ada benda tu. Dah tahu berapa volume sedap nak buka, dah berapa tahu the best speed untuk cruise, tahu bila nak downshift, everything, semua tu dah tahu dah. Dah tahu bila menyala je lampu minyak kuning tu, berapa lama lagi boleh tahan. Benda-benda macam tu lah. Jangan anggap kereta tu kena brand daripada luar baru kita boleh build kau-kau. Apa salahnya kita appreciate apa yang dikeluarkan oleh negara kita untuk kita bagi dia berkembang. And dengan Saga ni, Proton Saga ni, saya bukan ada kawan kat Malaysia je. Saya ada kawan dekat Singapura, saya ada kawan kat Indonesia, daripada Brunei pun ada. Diorang kenal Saga ni, which is benda tu kita kena proud dengan pengeluar tempatan kita. Apa salahnya kita spend, kita bagi apa yang kita ada ni lagi lebih tinggi. Ambil je proses. Kalau salah, belajar. Kalau kereta rosak apa, jangan give up. Belajar, orang kata tu. Main kereta ni pun proses pembelajaran.